Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat gulai ayam daun kari. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Masukkan 5 biji bawang merah ke dalam blender. 5 ulas bawang putih. 1 inci lengkuas. 1 inci halia. 1 inci kunyit hidup. 2 batang serai. 1 genggam cili kering. Okey, kita masukkan 1 paket serbuk kari adabi deh. Ha ni, saya guna serbuk kari adabi. Okey, kita masukkan air. Lepas tu kisar sehingga halus ke semua bahan. Okey, kita nak panaskan minyak dulu. Okey, setelah minyak kita panas, kita nak tumis kepak sekawan. Kita tumis pak sekawan ni sampai dia naik bau dululah. Kita dah kisar pula. Kita tumis bahan kisar kita ni sampai dia pecah minyak lah. Pastikan dia betul-betul pecah minyak dah. Kita kena selalu jugalah kacau dah sebab kita takut dia hangit. Sebab saya guna dapur kayu ke dia api besar. Okay, lepas tu saya nak masukkan daun kari. Bila dia pecah minyak, masukkan daun kari. Lepas tu kita kacau. Kita biarkan daun kari kita tu mengeluarkan, orang kata, bau lah. Kalau sudah pecah minyak molek ni, lepas kita sudah pun masak, kita nak letakkan air. Saya letak setengah ekor air dah. Lepas tu kita gaulkan sebati air dengan lepas ni. Supaya dia, orang kata, meresap ke dalam isi air lah. Dia lagi sedap kalau kita buat cara ni dah. Lepas tu kita biarkan sekejap. Kata biarkan dia mendidih sekejap. Okay, setelah dia sudah mendidih ni, kita nak masukkan santan. Saya guna sate beku lah. Lepas tu kita kacak. Saya nak bagi sate kita ni cair dulu deh. Sekejap. Bagi cair dulu. Okay, lepas tu saya nak letakkan ni ubi kentang. Dia kita potong gitulah. Lepas tu saya nak letakkan 1 keping asal keping. Okay, lepas tu kacak. Kita bagilah ubi ketai kita tupuk. Isi air kita pun empuk deh. Bila dia sudah mendidih gini, kita selalu-selalu jugalah kacau deh. Kita kacau, kita biarkan kata ubi ketai dengan air kita tu empuk lah. Barulah dia sedap deh, dia betul-betul empuk. Okay, bila air dengan ketan kita tu sudah empuk, kita biarkan lah sekejap. Kita biarkan kata dia naik minyak. Gula kita tu biar dia naik minyak. Kita biarkan api dia tu kecil lah, jangan api besar deh. Biar dia duduk mendidih gitu sampai dia keluar minyak atas, muka atas tu deh. Okay, kata nampak dah permukaan minyak tu naik permukaan dia memang hampir masuk lah. Saya nak letak ke garam. Letak secukup rasa lah garam. Lepas tu saya nak letak ke juga gula. Kalau orang tak suka manis tu awak tak payah letak deh. Supaya saya suka ada rasa masin manis. Lepas tu apa, rasa masin sikit. Lepas tu kita kacau. Nampak dok gula kita ni, dia pekat. Lepas tu lepas saya letak garam gula ni, saya nak biarkan sekejap. Orang kata biar dia lagi betul-betul masuk lah. Rasa garam gula dalam isi air tu deh. Kita biarkan. Okay, nampaknya gula daun kari kita ni sudah pun masuk lah. Ni, nampak dok kuah dia kata pekat. Bila dia sejuk, dia akan sedikit lagi pekat lah. Okay, gula ayam daun kari ni memang dia sangat sedap. Bau dia memang wangi lah daripada daun kari tu. Kalau boleh daun kari tu masuk ke lebih sikit dah. Memang sangat sedap. Okay, pada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okay, terima kasih semua.